PRK Don Pengkalan Kubur 25 September. Kempen Semarak Kibar Jalur Gemilang semakin rancak. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Anda mengikuti berita wilayah untuk edisi hari ini 29 Ogos 2014 bersama saya Syuhaimi Muhammad. Juga saya Farhatul Asyati Osman. Selain dua tajuk utama tadi, antara informasi setempat lain, MCA Komited pastikan kerusi dun pengkalan kubur kekal milik BN serta pembinaan empangan seharusnya dilihat dari sudut potensinya termasuk sebagai produk pelancongan. Turut mendapat tempat tahlil dan yasin seluruh negara sepenuhnya sambutan Hari Kemerdekaan. Dan kami mulakan dengan laporan ini dulu. Tarikh pilihan raya kecil PRK bagi Dewan Undangan Negeri Dun N01 Pengkalan Kubur ditetapkan pada hari Kamis 25 September 2014. Pengurusi Suranjaya Pilihan Raya SPR Tan Sri Abdul Aziz Muhammad Yusof mengumumkan kekosongan kerusi Dun itu berikutan kematian penyandangnya Datuk Nur Zahidi Omar pada 20 Ogos lalu. Sementara itu tarikh penamaan calon ditetapkan pada 13 September dan hari pengundian awal pada 21 September 2014. Menurut Tan Sri Abdul Aziz sehingga 20 Ogos lalu, SPR merekodkan 24,039 daftar pemilih yang terdiri daripada 23,929 pemilih biasa, 109 pemilih awal dan seorang pengundi tidak hadir di luar negara. Berkenaan dan digabungkan dengan daftar pemilih tambahan suku pertama tahun 2014 yang telah dikemas kini sehingga 20 Ogos 2014. Sebanyak 11 buah sekolah akan digunakan sebagai pusat mengundi yang mengandungi kesemuanya 46 saluran tempat mengundi seramai 422 orang petugas pilihan raya akan dilantik untuk mengendalikan proses pilihan raya ini dan dianggarkan timbalan ketua jajahan Dalam sidang media khas SPR itu Tan Sri Abdul Aziz juga mengumumkan ketua jajahan Tumpat Muhammad Sobri Ramli dilantik sebagai pegawai pengurus pilihan raya DUN 01 Sementara itu, Timbalan Presiden MCA Datuk Dr. Wee Ka Siong akan menggerakkan jenteranya di seluruh negara bagi memastikan kerusi don pengkalan kubur terus kekal di tangan BN pada PRK nanti. Walaupun tempoh kempen masih belum bermula, namun persediaan di peringkat cawangan sentiasa berjalan melibatkan MCA negeri bahagian mahupun cawangan. Saya nampak MCA negeri Kelantan telah bersedia. Dan tempat sudah sediakan semua senarai jatuh kuasa semua dah ada. MCA negeri pun dah ada walhal mereka sedang uh, menentukan bagaimana yang akan mengambil uh, akan membantu eh uh, kempen di setiap peti undi. Dalam pada itu, beliau turut optimis barisan nasional BN mampu mempertahankan kerusi Dewan Undangan Negeri Don pengkalan kubur berdasarkan rekod terdahulu. Ini termasuk hasil sokongan padu hampir 2,000 pengundi masyarakat Siam yang bakal diterjemah di sini. dalam pilihan dan raya kecil Don itu nanti. Campuran, ya? Cara cawangan yang uh, uh, mempunyai komposisi kaum termasuk Cina dan juga keturunan Siam. Terdahulu beliau yang juga Menteri di Jabatan Perdana Menteri mengadakan pertemuan dengan pemimpin masyarakat tempatan di bilik gerakan pusat mengundi jubakar darat di pengkalan kubur Tumpat. Pilihan raya kecil dun pengkalan kubur perlu diadakan berikutan kematian penyandangnya Datuk Nur Zahidi akibat kanser hati di sebuah hospital di Guangzhou, China pada 20 Ogos lepas. Pembinaan empangan seharusnya dilihat dari sudut potensinya sebagai pencana tenaga elektrik ataupun sumber bekalan air kepada negara. Menegaskan demikian, Menteri Pelancongan Sarawak Datuk Amar Abang Johari Tun Abang Openg berkata pembinaan empangan juga boleh dimanfaatkan sepenuhnya sebagai produk pelancongan terbaru di Sarawak. Malah tambah beliau kawasan empangan juga boleh dijadikan set atau tempat pemikiran filem oleh pengarah filem tempatan. Dato' Amar Abang Johari berucap merasmikan majlis pelancaran sitkom Doh Adoh terbitan RTM Kucing di Kompleks Islam Sarawak Kucing. Beliau turut berharap RTM dapat memainkan peranan penting dalam memberi kefahaman tentang kepentingan pembinaan empangan kepada masyarakat. Pada masa sama menyeru anak-anak tempatan untuk melibatkan diri dalam penerbitan drama TV dan filem dalam mempromosikan keunikan Sarawak. Sikom Doh Adoh akan menemui penonton menerusi TV1 mulai 2 September ini dan akan disiarkan setiap Selasa pada jam 12.30 tengah hari. Menurut Timbalan Pengarah Penyiaran Kawasan Sarawak Haji Jamil Seman, Sikom Doh Adoh adaptasi daripada rancangan sketsa komedi radio yang amat popular di Sarawak iaitu Jiran Sekampung yang sudah lama disiarkan menerusi Sarawak FM. Ia menampilkan produksi asli dari Sarawak dengan penampilan sepenuhnya kru produksi dan artis tempatan serta mengetengahkan logat, budaya dan persembahan tradisional Sarawak iaitu bermukun. Antara barisan pelakonnya termasuklah Tony Yusof, Iwan Haji Dasri, Syewa Tawa, Mat Saji, Mos Utai, Hartini Adurahman, Azim Mustafa, Nora Hasimi serta dua pelawak popular Iban, Mujab dan Bunyau. Pelan tindakan bagi pembangunan pelancongan melalui sukan golf di rangka bagi menarik minat lebih ramai penggemar sukan golf untuk berkunjung ke negara ini. Di bawah pelan transformasi ekonomi ETP kerajaan telah menyenaraikan sebanyak 200 padang golf terkemuka di negara ini bagi rujukan pengunjung. Timbalan Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar, Datuk Sri Dr. James Dawos Mamit berkata melalui pakej plan strategik itu, pelancong bukan saja boleh menikmati keindahan alam semula jadi yang terdapat di negara ini, malah secara tidak langsung menyumbang kepada pembangunan industri sukan golf negara. Bagi tahun lepas saja, sukan golf telah menjana sebanyak 304 juta ringgit kepada negara. Dan pada tahun ini, kerajaan menyasarkan untuk mengaut pendapatan sehingga 310 juta ringgit. Kedua-dua elemen sukan dan pelancongan ini mempunyai nilai tambah yang tinggi kepada negara jika dibangunkan secara komprehensif kerana beberapa negara di Eropah telah menggunakan pakai kaedah pelancongan sukan sebagai daya tarikan. Datuk Sri James berkata demikian pada majlis penutupan kejohanan golf antara pasukan amatur dunia di Kuching. Sebanyak 20 pasukan dari Indonesia, Brunei dan Australia telah menyertai kejohanan yang bermula pada Isnin lepas. Farma Kelantan berjaya selesaikan masalah lambakan buah-buahan bermusim. Caranya dengan membeli lebihan buah-buahan itu secara terus dari ladang dan pemilik kebun pada harga yang tinggi. Pengarah Farma Wilayah Timur 1 Muhammad Arifin Awang berkata setakat ini pihaknya telah membeli 100 tan buah-buahan dengan nilai lebih RM100,000 berbanding RM240,000 tahun lalu. Ia melibatkan pekebun di tujuh jajahan iaitu Kota Baru, Jeli, Tanah Merah, Kuala Krai, Pasir Mas, Macang dan Gua Musang. Malah tahun ini saja RM80,000 diperuntuk fama untuk membeli durian daripada pemilik kebun. Isi durian akan dijual selepas tamat musim buah-buahan dalam bentuk pek. benda ni akan berterusan sehingga habis musim. Dan pada saya apa harga yang kita tawar itu adalah harga yang terbaik pada masa itu. Muhammad Arifin memberitahu media selepas merasmikan Pesta Buah-Buahan dan Karnival AAT 2014 di RTC Tunjong Kota Baru. Hadir sama pengarah Fama Negeri Kelantan, Wan Abdullah Wan Cik. Menurut Muhammad Arifin yang juga pengarah RTC Kelantan, program ini bertujuan mengatasi masalah lebihan pengeluaran buah-buahan bermusim, khususnya di Kelantan dengan memastikan petani mendapat harga yang tinggi. 1.5 juta ringgit disasarkan dengan 100,000 jumlah pengunjung. perancangan untuk mewujudkan 48 stesen pertanian baru di Sarawak akan menjadi batu loncatan dalam pembangunan dua bandar dengan lebih baik menerusi aktiviti pertanian ia akan membantu meningkatkan pendapatan petani agar dapat keluar daripada garis kemiskinan Menteri Pemodenan Pertanian Tan Sri Alfred Jabu berkata stesen pertanian itu yang dijadual siap dalam masa tiga tahun akan membolehkan kementeriannya termasuk Jabatan Pertanian untuk melaksanakan transformasi luar bandar menerusi pertanian. Stesen pertanian ini juga sebahagian daripada usaha kerajaan untuk membawa pembangunan seimbang antara kawasan bandar dan luar bandar ...dalam tempoh enam tahun akan datang. Kerajaan Negeri Komited untuk membangunkan kawasan luar bandar... ...dan peruntukan tambahan akan dipohon... ...mengikut keperluan dari Kerajaan Persekutuan... ...yang sangat menyokong usaha Sarawak membangunkan kawasan luar bandar... ...menerusi pertanian. Tan Sri Alfred yang juga Timbalan Ketua Menteri Sarawak... ...berucap pada Majlis Anugerah Perimatan Cemerlang 2013... ...dan jasa mudi kenang Jabatan Pertanian Sarawak di Kuching. Seramai 186 kaki tangan menerima Anugerah Perimatan Cemerlang... ...manakala 122 orang pesara menerima sijil perhargaan pada majlis ini. Beberapa kawasan sekitar kota Kinabalu akan mengalami gangguan bekalan air sementara bermula 7 pagi hingga 11 malam 3 September ini. Jurutera Air bahagian kota Kinabalu Insinyur Tio Chi Kong memaklumkan gangguan disebabkan kerja-kerja pembersihan salah satu tangki pemendapan di loji rawatan air moyok. Antara kawasan terlibat termasuk sekitar Bandaraya Kota Kinabalu, Kepayan, Petagas, Kelombong, Inanam, Luyang, Likas, Tanjung Aru, Country Heights... Penampang, Putatan, Jalan Papar Lama dan beberapa kawasan berhampiran Lok Kawi difahamkan bekalan air akan pulih sepenuhnya selepas kerja-kerja pembersihan selesai dijalankan. Aktiviti kerja pembersihan perlu bertujuan memastikan pengeluaran air tidak terjejas serta kualiti air sentiasa berada pada tahap terbaik. Berikutan itu penduduk sekitar Kota Kinabalu dinasihatkan agar menyimpan bekalan air mencukupi bagi menghadapi gangguan bekalan air berkenaan. Sebarang aduan boleh hubungi talian 24 jam Jabatan Air Kota Kinabalu iaitu 0 Nilai kebebasan dan keamanan yang dikecapi sejak kemerdekaan 57 tahun lalu begitu besar maknanya kepada rakyat termasuk kepada golongan nelayan Nelayan di Kuala Kedah, Kedah Antara yang turut menzahirkan rasa syukur dan kecintaan kepada negara dengan mengibarkan jalur gemilang di bot dan gerai jualan ikan masing-masing Berbanding golongan nelayan di negara lain yang bergolak, nelayan negara ini dapat mengecapi nikmat pembangunan dan kemewahan yang disalurkan kerajaan. Agihan bantuan sara hidup, subsidi minyak serta insentif tangkapan ikan. Memang kita rasa cinta lah kepada negara kan. Rasa kita mau aman, itulah. Tak mau berperang macam luar-luar negara kan. Kira, Kira senang agak kita boleh cari makan cukup. Alhamdulillah. Yang dapat nikmat banyak sangat dah. Bantuan sekarang saat ini, minyak, sensitif hidup, sara hidup. Ini banyak dapat. Sementara itu, sebanyak 2,000 jalur gemilang diagihkan kepada petani, nelayan dan orang awam di Parlimen Kuala Kedah diketuai pengurusi penyelaras dun angkat Kubang Rotan, Datuk Mutalib Kita mengagihkan lebih daripada 2,000 jalur gemilang kepada seluruh uh, masyarakat di kawasan Parlimen Kuala Kedah termasuklah nelayan, petani, uh, orang awam supaya mereka ini mengibarkan Jalur Gemilang sempena kita menyambut uh, hari kemerdekaan yang ke-57. Kempen pengedaran Jalur Gemilang hari ini dilakukan di tiga Jeti nelayan di Kuala Kedah iaitu JT Alor Melaka, Kubang Rotan dan Seberang Kota erti kemerdekaan juga dirasai golongan peniaga. Kerana dengan kemerdekaan selain dapat hidup tenteram, mereka juga dapat menjalankan peniagaan dengan selesa. Ada generasi muda ni aa uh, ada bagi pengajaranlah. Yang yang uh, ada yang yang hak lama lah, tu. Lah, bersyukurlah. Lah ha, kerana menjadi rakyat Malaysia di mana kita boleh berniaga dengan aman tak ada gangguan apa-apa jadi saya bersyukur rakyat Malaysia ni boleh cari makan lah kalau dengan keadaan macam ni kan so kita tak tak macam di Myanmar di Gaza luar negara kan berperang macam tu lah. kira tak ada masalah di Malaysia ni jadi ni rajin lah Sementara itu sebanyak 2,000 jalur gemilang diagihkan kepada petani, nelayan dan orang awam di Parlimen Kuala Kedah Sebenarnya, kempen semarakkan jalur gemilang yang diketuai pengurusi PINAS Don Angkat Kubang Rotan, Datuk Mutalib Harun. Dan serentak dengan program semarakkan kibarkan jalur gemilang, Adun Jitra Aminuddin Omar mengetuai kempen serupa di Pasar Pagi Kampung Tok Jalai kepada pengunjung dan penyaga di Pasar Berkenaan. Pengibaran bendera menyemarak dan menggalakkan orang ramai untuk mengibarkan jalur gemilang. Bukan sahaja di premis perniagaan malah di kediaman dan lokasi bersesuaian. Bagaimana salah satu cara untuk kita menyedarkan masyarakat, mengingatkan masyarakat tentang kemerdekaan negara kita, khususnya pada tahun ini yang ke-57. Sampailah masanya, bukan setakat yang saya sebutkan tadi, tetapi masyarakat keseluruhannya faham dan menghayati benar-benar kemerdekaan kita pada hari ini. Aminuddin yang juga esko kerajaan negeri memberitahu sebanyak 2,000 jalur gemilang telah diagihkan dalam program sehari itu. Menjelang sambutan kemerdekaan negara ke-57, pengibaran jalur gemilang di seluruh Perlis juga bertambah rancak. Di sepanjang persiaran Jubli Emas Kangar, Majlis Perbandaran Kangar mengedar sebanyak 3,000 jalur gemilang yang dilekatkan pada kenderaan pengguna jalan raya. Inisiatif bagi menyemarakkan semangat kemerdekaan selain pada masa yang sama sebagai simbolik menggerakkan ketulusan hati rakyat mencintai negara. Program selama satu setengah jam itu diketuai oleh pengurusi jawatan kuasa perumahan dan kerajaan tempatan Mat Hassan. Menurutnya MPK selain itu turut bergerak menemui para pemilik premis perniagaan bagi menggalakkan mereka mengibar jalur gemilang. Turut menyertai program itu Ketua Polis Daerah Kangar Superintendent Abdul Rahman Muhammad Nordin dan Jabatan Keselamatan Jalan Raya JKJR Perlis. Saya bangga menjadi anak Malaysia. Begitu luahan Muhammad Hafizul Hamid, remaja 18 tahun yang akan mengetuai bacaan ikrar sempena Hari Kemerdekaan ke-57 peringkat Negeri Melaka yang bakal disambut Ahad ini. Pelajar Tingkatan 6 dari Sekolah Menengah Tinggi Melaka ini berkata beliau cukup berterima kasih dan kepercayaan yang diberikan pihak kerajaan negeri kepadanya untuk mengetuai bacaan ikrar seluruh rakyat Melaka pada sambutan kemerdekaan kali ini. Bagi dirinya, kemerdekaan yang dikecapi negara sejak 57 tahun lalu amat bermakna dan perlu dipertahankan oleh seluruh rakyat Malaysia. Bebas daripada segala jajahan bentuk emosi, rohani dan jasmani. Saya bangga jadi rakyat Malaysia sebab di Malaysia kita hidup dengan aman dan dalam pelbagai kaum kita dapat uh, hidupkan demokrasi. Berbanding dengan negara-negara lain yang berpelbagai uh, pergolakan politik yang berlaku. Muhammad Hafizul ditemui pada raptai perarakan sempena Hari Kemerdekaan ke-57 peringkat negeri di hadapan memorial Pengistiharaan kemerdekaan Bandar Hilir. Sementara bagi beberapa pelajar yang turut menyertai raptai perarakan itu menyifatkan kemerdekaan melambangkan keharmonian kaum di Malaysia yang wujud sejak sekian lama. Jadi layak Malaysia kerana sebagai seorang pelajar kita bergaul dengan pelbagai kaum seperti Cina, India dan pelbagai bangsa lain. Dan itu kita cakap menggunakan bahasa Melayu iaitu bangsa kebangsaan kita sendiri. Saya bangga jadi rakyat Malaysia. Hmm, mereka ada pelbagai kaum dan hidup secara hidup aman dan harmoni dan saya suka kerana hmm, yang cuaca dia okey lah lebih baik dan amat aa, negaranya aman dan selamat untuk ditinggal. Malaysia aman damai, berbilang kaum, bersatu padu, bersatu hati. Lepas itu negara tidak berpecah belah. Negara ini sangat bebas. Aa, bebas. Tak ada apa uh, penjajah. Ke, penjajah. penjajah. Ha. Dan peace, sangat peace. <laughs> tak ada apa itu. Wah. Wow. Uh, negara kita aman. Tak ada a uh, percobaan. Dan saya rasa bertuahlah duduk di Melaka ataupun di Malaysia ini. Saya bangga menjadi anak Malaysia kerana walaupun kami hidup dalam pelbagai kaum, kami masih lagi boleh hidup dalam aman dan damai. Perarakan Kemerdekaan Peringkat Negeri Melaka Ahad ini bakal menyaksikan seramai 10,000 daripada 197 kontingen melibatkan pelbagai jabatan, agensi kerajaan, swasta, pertubuhan bukan kerajaan, sekolah dan institusi pengajian tinggi. Perarakan akan bermula daripada Stadium Hang Tua hingga hadapan Memorial Peristiharaan Kemerdekaan Bandar Hilir melibatkan hak jarak sejauh hampir 5 km. Pasukan pencegahan jenayah akan dikerahkan polis Kelantan pada malam ambang merdeka nanti. Turut diadakan sekatan jalan raya di beberapa lokasi tertentu. Ketua Polis Kelantan Datuk Mazlan Lazim berkata persediaan itu perlu bagi mengelak kejadian tidak diingini khususnya rusuhan. Tegas beliau, polis tidak menghalang orang ramai menyambut ambang Merdeka namun menjadi tanggungjawab polis untuk memastikan orang ramai tidak bertindak di luar batasan. Ini kerana kesalahan seperti membakar mercun tanpa permit, penalisma dan curi kenderaan terutamanya motosikal kerap berlaku pada malam ambang merdeka. Dan pihak kita apa nama tidak ada halangan lah untuk mereka membuat aktiviti-aktiviti menyambut apa nama ambang mereka tetapi kita juga untuk menjaga keamanan kentera mani kita tentukan bahawa mereka ini tidak bertindak di luar batasan. Datuk Mazlan ditemui pada Majlis Pemakaian Pangkat Pegawai dan Penyampaian Pingat Kebaktian Sukarelawan Simpanan PDRM di Kota Baru. Seramai 68 pegawai menerima kenaikan pangkat, manakala 14 pegawai kanan dan anggota pangkat rendah menerima pingat kebaktian. Datuk Mazlan turut memberitahu lebih 450 sukarelawan simpanan PDRM diperlukan dalam usaha menangani jenayah di Kelantan. Mereka yang dilantik dengan memenuhi syarat tertentu akan ditempatkan di kawasan panas iaitu Kota sebaru memandangkan penduduknya lebih ramai. Saya menyuruhlah kepada orang ramai untuk menyertai SBNRM terutamanya di kawasan Kelantan. Untuk kita nak apa nama bersama lah dalam usaha untuk mencegah jenayah dan menjaga keamanan di negeri Kelantan ya. Sempena sambutan Hari Kemerdekaan ke-57 bacaan Yasin dan tahlil peringkat negeri Melaka akan diadakan di Masjid Al Azim Bukit Palah malam tadi. Majlis dihadiri yang dipertua Negeri Tun Muhammad Khalil Yaakob bersama lebih 1,500 jemaah. Bacaan Yasin dan Tahlil dipimpin oleh Mufti Kerajaan Negeri Datuk Rashid Reza Muhammad Saleh. Hadir sama Ketua Menteri Datuk Sri Idris Harun dan Barisan Esko Kerajaan Negeri. Majlis dimulakan dengan solat maghrib berjemaah diikuti dengan bacaan Yasin dan Tahlil untuk memanjatkan rasa kesyukuran terhadap keamanan dan kemerdekaan yang dikecapi negara. Orang ramai menyambut baik penganjuran program ini program bacaan Yasin yang diadakan bagi sambutan kemerdekaan ini merupakan satu program yang baiklah yang perlu diteruskan daripada selain kita menyambut ambang tu kita mohon keberkatan doa pada Tuhan agar negara kita sentiasa dipelihara dan dilindungi oleh Allah Subhanahu taala. Mana macam eloklah macam tu. Kita minta teruskan lagi tahun akan datang. Bila kita membuat orang mereka sangka kan kita baru lepas lepas satu kemalangan eh MA17 Sangat nak kata Yum. Jadi kalau kita nak berhibur tak eloklah. Jadi betul, -betul dapat kita doakan. Masih tadi pun masih doakan. Hmm. Ya Saya doakan. Lambat pada ruh-ruh yang dah disembalikan tu. Di hmm. 12. Masuk mana orang Islam, ha, macam akan kita dapat salih, dapat orang beriman. Tahun ini Kerajaan Negeri Melaka tidak mengadakan sambutan ambang merdeka dan pertunjukan bunga api. Sebaliknya diganti dengan majlis bacaan yasin dan tahlil sebagai menghormati waris mangsa tragedi MH17 dan MH370. Di Sabah majlis tahlil dan doa selamat sempena sambutan Hari Kemerdekaan diadakan di Masjid Negeri di Kota Kinabalu. Majlis dihadiri lebih 300 orang yang mendoakan kesejahteraan negara dan semoga kemerdekaan yang dikecapi berkekalan. Majlis Tahlil dan Doa Selamat itu dihadiri Yang di-Pertuan Negeri Tuan Haji Juhar Haji Mahirudin dan Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Sabah Datuk Haji Muhammad Arifin Haji Muhammad Arif mewakili Ketua Menteri Sabah Datuk Sri Panglima Musa Haji Aman. Turut hadir setiausaha Persekutuan Sabah Datuk Abu Bakar Hasan, Mufti Kerajaan Negeri Sabah Ustaz Aziz Bongsu Haji Jaafar serta beberapa pembantu menteri Menteri selain Ketua-Ketua Jabatan Negeri dan Persekutuan. Majlis Tahlil dan Doa Selamat itu diadakan selepas selesai solat maghrib dan bacaan Doa Selamat dipimpin Mufti Kerajaan Negeri Sabah Ustaz Aziz Bongsu sebelum menunaikan solat isyak. Tun Haji Juhar, Datuk Muhammad Arifin dan Datuk Abu Bakar kemudiannya bersama para jemaah turut sama-sama menghadiri majlis jamuan malam yang diadakan di Masjid Negeri. Di Selangor lebih 2000 orang hadir di majlis tahlil dan bacaan yasin sempena sambutan hari kemerdekaan ke-57 di Masjid Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah, Shah Alam. Raja Muda Selangor Tengku Amir Shah turut berkenan hadir bagi mewakili Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah. Majlis Tahlil dan Bacaan Yasin itu diketuai Mufti Negeri Selangor, Datuk Muhammad Tamyes Abdul Wahid pada majlis yang bermula kira-kira 12.45 tengah hari tadi. Turut hadir Menteri Besar Selangor, Tan Sri Abdul Qadir Ibrahim, Setiausaha Kerajaan Negeri Selangor, Datuk Muhammad Kusrin Munawi dan Esko Kerajaan Negeri. Anggota tentera, polis dan pelajar dari sekolah tahfiz di sekitar Selangor turut serta dalam majlis ini. Wayang kulit mampu menjadi wadah membangkitkan semangat cintakan negara dan menghargai kemerdekaan tanah air tanpa mengira usia dan fahaman politik. Muhammad Majid Mat 67 tahun atau lebih dikenali sebagai Eton, menggunakan wayang kulit untuk menyuburkan semangat patriotisme dalam kalangan hati rakyat. Ketika mengadakan persembahan wayang kulit sempena Abang Berdeka di Baling, beliau mengisahkan beberapa peristiwa seperti rundingan Baling antara Ketua Menteri Malaya ketika itu, Almarhum Tunku Abdul Rahman dengan setiausaha agung Parti Komunis Malaya PKM Chin Peng sebagai persembahannya. Usaha itu mengimbau kembali sejarah pahit manis tokoh dan perjuangan negara dalam menuntut kemerdekaan tanah air ini. Berjuang hingga mencapai kemerdekaan hingga hari ini. Jelasnya meskipun berlaku peredaran masa namun persembahan wayang kulit masih diterima khalayak jika penggiat seni pandai memainkan peranan mengikut situasi semasa. Saudara, setakat ini sahaja perkembangan yang dapat kami bawakan dalam Berita Wilayah untuk edisi hari ini 29 Ogos 2014. Menutup tirai Berita Wilayah, saksikan raptai perbarisan Hari Kemerdekaan ke-57 di Dataran Merdeka. Akhir kata, Assalamualaikum dan Salam Satu Malaysia. Berita Wilayah, terus, terus kepada, kepada anda. anda.